Pelaksanaan pentaksiran tahap 1 yang bermula tahun depan mendapat reaksi pelbagai daripada ibu bapa. Pemahaman yang jelas perlu diberi kepada mereka yang rata-rata bimbang. Murid yang kurang pandai tidak dapat diberi tumpuan oleh guru berikutan tiada lagi pengasingan kelas. Pada pendapat saya, sebab benda ni masih belum dilaksanakan lagi. Jadi saya sebagai ibu bapa belum nampak lagi kelebihan atau kekurangan yang akan berlaku pada anak saya sendirilah sebagai contoh. Jadi pada saya, mungkin pada pihak kementerian, mungkin mereka lebih arif tentang pembelajaran anak-anak. Jadi saya rasa apa yang pihak kementerian laksanakan ini banyak kelebihannya kepada anak-anak. Kita nak kesan bakat murid untuk tahun 1, 2, 3 ini melalui kecergasan minda, dan kita tengok dia punya kreativiti. Saya kata kalau kreativiti dia boleh melonjak lain, naik, mungkin untuk masa depan dia boleh melonjak juga. Sebab orang kata setiap aktiviti sukan ataupun aktiviti-aktiviti yang ada di sekolah memang boleh merangsang minda. Ada yang menyorakan kebimbangan kemungkinan akan menjejaskan semangat pelajar untuk mengikuti proses pembelajaran. Saya rasa macam tak berapa eloklah, sebab kita tak tahu perkembangan anak kita macam mana kan. Keputusan dia macam mana, macam duk sama je lah. Sebab tak tahu apa-apa dia, ada naik ke ada turun ke, macam tu kan. Kalau boleh kita adakan periksa tu macam budak pun bersemangat sikit nak buat. Dia tahu ada keputusan dia nanti macam mana. Mulai tahun depan, bentuk pentaksiran bagi murid tahap 1 iaitu tahun 1, 2 dan 3 di semua sekolah rendah akan tertumpu kepada perkembangan pelajaran murid atau berorientasikan pembelajaran dan bukan lagi berorientasikan peperiksaan. Tiada peperiksaan bermaksud tiada peperiksaan pertengahan tahun dan akhir tahun. Manakala guru pula akan memberi lebih tumpuan untuk mengajar, turut dibina kemahiran karakter dan sasia murid. Manakala murid bebas daripada tekanan belajar untuk peperiksaan. Dengan ini, bermakna budaya belajar yang seronok dapat diwujudkan.